Sekian saja sesi huru-hara. Sekian saja sesi huru-hara daripada band Rock Kapak. Okey. Sekian saja sesi huru-hara daripada band Rock Kapak. Yalah tu. Tak lah. Nanti malam. Okey. Malam-malam. Mana kita ni? Okey. Okey. Selamat. Okey. Kita ada Yop. Okey, seterusnya kita ada band. Kita ada Ina, terima kasih kerana datang. Oh, tadi kita layan bunyi kita. Geng-geng Rock Kapak. Tapi tak apa, vokal lah, instrumental. Best abang. Okey, ya? Okey, best. Eh, kita ada geng. MJ. Ya. The Pocket. Saya sebenarnya. Orang lama. Bila tengok gitaris. Ini vokal dah tukar rambut. Mesti baik tak? Ya. Boleh main. Sepat seluruh. Saya boleh menyanyi. Ha, boleh. Ya, sana. Nyanyi rock, insyaAllah lah. Tak ada gitaris. Tapi, kita nak bagi surprise sikit kepada penonton. Malam ni insyaAllah lah. Yeah. Kemungkinan kalau tak ada apa-apa halangan, DJ sendiri akan menyanyi lagu. DJ mana? Oh, hotel tu, hotel lagi. Kau pun boleh. Kalau kau nak selit sekali. Kita nak enjoy. Boleh, sound dia, sound. Eh? Betul juga. Sound tak betul loop ke? Siapa pula? Okey, sekarang kita ada siapa? MJ. Ha? Kita ada siapa? Kita ni seterusnya kumpulan cameraman tengok. Oh. Weh, boleh tak sound lagi ah? Ini ni nak buat drama ni bawa. Ya, tadi lagu seterusnya adalah lagu. Sebab betul kau jet kuat. Lebih better. Dia dah semua start lah. Aku cabut juga je. Sorry dia tukar. Tidak naik aku main lagi. Semua batu. Semua satu. Macam kata speaker lagu. Tapi kalau semua satu. Tapi kalau Raja Tukul. Jom malam. Jom malam. Jom Tolin. Entertainment. Suresh Entertainment. Beri tepukan kepada Suresh Entertainment. Itu memang Raja Tukul. Tengok dia punya sound system dia. Terima kasih Brother Suresh kita. Ya. Mana memberikan kemudahan. Secukup-cukupnya. Yes. Kepada sekretari pagi kita okay. Sama-sama kita cakap. Terima kasih bos. Terima kasih bos. Hari ini kita makan kat Kulang Biji. Botik dulu. Okey, sebentar lagi kita akan ada ada komen-komen daripada Otai. Nama dia. Sound cowok. Masing-masing bau bau memori. Terkejut. Dia berkonsep 9 meteran. Tapi tak dengar. Ya ke? Tak dengar bunyi ni. Jet mana-mana shot pak. Tak apa. Saya cabut. Meteran. Nampak meteran ke? Nampak meteran. Ya lebih. Ini orang apa? Yes. Tengok kaki pukul dia. Okey, saya kita sikit geng. Saya sikit. Oh yes. Yes. Roger. Tapi walaupun remaja-remaja kita ni lagu heavy, kita harap dia masing-masing bersih. Bersih daripada apa? Bersih daripada... Apa? Dada! Ya, sama jenis. Daripada dada. Itu yang kita tak sebenarnya, belia-belia. Post sikit. Kita bersih daripada dada. Nak masuk website. Kita main music. Kita punya feel, kita punya keikhlasan hati. Untuk kita mempamerkan sesuatu yang lain daripada yang lain daripada industri ini. InsyaAllah. Kita tunjuk bakat kita. Kita bangga. Metalan memang ganas. Very powerful. Eh, geng Rock Kapak support. Yo bro, bro support. Ina support. Yes. So, siapa yang ada kita ni, marilah bersama-sama dengan saya. Komen. MJ dan juga DJ MJ. Kita meriahkan lagi pada kita. Bagi. Rock full. Yes. Lagu sikit pun tak ada. Lagu sikit pun. Komen. Ya. Semua sudah ready dah.